saja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah, Masitah. Sayang. Subhanallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah. Ya Allah. Masya Allah. Ya Allah, Masitah ada menjadi Masitah ke syurga. Masitah ada sisa kampung. Masya Allah. Kami mesti basah dulu. Saya zakat nanya juga. Minta maaf. Masitah, Masitah umur berapa? 32. Masya Allah. Subhanallah. Adik Masitah umurnya 32. Saya umur 40. Jadi memang adiklah daripada saya. Mana suaminya? Sila-sila. Nama suaminya siapa Masitah? Nik Nazri. Masya Allah, Encik Nik Nazri. Masitah dikurniakan suami yang luar biasa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Encik Nik Nazri daripada Kelantan ke? Orang Pahang. Masya Allah. Keturunan Kelantan. Sebab ada Nik kan? Bernikah dengan, ada satu mic lagi ke? Saya ada dua mic ya? Datang daripada Johor, betul? Dari Johor, Ustazah. Dari Johor. Subhanallah. Okay. Subhanallah. Masitah, berapa tahun dah usia pernikahan dengan suami? Alhamdulillah, 11 tahun. 11 tahun. Anak berapa orang? Belum ada rezeki anak, alhamdulillah. Subhanallah. Alhamdulillah. Tapi Allah beri banyak rezeki-rezeki yang lain. Betul, alhamdulillah. Dan setiap rezeki yang Allah tentukan, itulah yang terbaik. Betul, betul. Subhanallah. Kadang kita rasa rezeki anak adalah rezeki yang paling utama bila kita bernikah. Tetapi rupanya Allah bagi rezeki yang lain yang Allah tahu itulah yang terbaik. Masya Allah. Di hadapan Masitah, saya tak tahulah berapa jumlah. Boleh dikatakan agak-agak sampai tak 1,000 lebih. Ada ribuan yang sedang melihat dan bersama dengan kita. Masya Allah. Masya Allah. Masitah kenal saya? Kenal, Ustazah, kenal. Sebelum ni kenal sebagai? Saya selalu tengok TikTok Ustazah, tengok ceramah-ceramah Ustazah. Masya Allah. Saya sangat mengagumi. Subhanallah. Masitah dengan suami Encik Nik Nazri datang daripada Johor untuk bersama-sama dengan kita di Darul Ifta' bagi tepukan gemuruh. Masya Allah. Jadi kita akan terus kepada soalan yang semua orang nak dengar. Masitah sebelum ditimpa musibah kemalangan, seorang wanita yang sangat cergas, dan saya stalk FB Masitah. Saya scroll lama sambil menitik air mata. Sebab video-video Masitah memang telah mengalirkan banyak air mata seluruh terutamanya rakyat Malaysia. Jadi saya orang panggil skodeng kan, orang kampung panggil skodeng. Kita post scroll lah FB. Beliau adalah usahawan yang berjaya dalam bidang elektrikal. Ada maksudnya perusahaan kipas, aircon, penyamai udara, aircon. Pemilik syarikat, ya, pengarah ataupun owner kepada sebuah syarikat pemasangan aircon dan sebagainya. Buat berdua dengan suami atau? Betul, kami usahakan daripada 2014 bersama. Ya. Yeah. Dan Masitah, dia mengetuai perniagaan, jadi dia ramai staff. Saya tengok banyak tulisan beliau dan apa yang dia buat dengan tim, pergi kursus sana sini. Beliau jadi leader yang hebat, beliau diberikan anugerah pengiktirafan sekian-sekian. Lalu ditimpa musibah. Dan sampai sekarang belum lagi boleh berjalan dengan baik. InsyaAllah Allah akan kuatkan kembali dan boleh berjalan. Dan yang paling ujian yang paling berat, Allah mengambil pinjaman yang telah diberikan sekian lama, iaitu pandangan mata. Dan adilnya Masitah sejak daripada itu tidak dapat melihat apa-apa. Masitah nampak macam ke ada nampak cahaya sikit ataupun semuanya hitam terus gelap? Hitam terus, Ustazah. Saya buta kategori D1. Dia hitam terus. Hitam terus. Ada tak doktor kata ada harapan untuk sembuh kembali? Minggu lepas saya ada singgah ke hospital untuk jumpa dengan doktor lah. Kalau waktu awal-awal operation, dokter kata ada 3-5% saja chances untuk kembali pulih. Tapi minggu lepas Alhamdulillah kami dimaklumkan chances untuk pulih itu turun ke sifar, turun ke kosong. Allah Alhamdulillah. Subhanallah. Puan-puan dengar tak apa yang Puan Masitah sebut? Kita jangkakan Puan Masitah akan sebut Alhamdulillah, sebab sebelum itu dikatakan peluang untuk sembuh ada 3-5%, bukan 30-50%, ya 3-5%. Lepas tu pada minggu lepas jumpa doktor, dan doktor kata sebab kita akan tanya soalan ni kepada adinda Masitah, Puan Masitah, sebab Puan Masitah mulakan dengan perkataan dan Alhamdulillah minggu lepas jumpa doktor, doktor kata daripada 3-5% turun kepada sifar 0%. Maksudnya tidak akan ada harapan lagi untuk pulih. Kenapa kita mulakan dengan perkataan Alhamdulillah? Ada satu followers daripada TikTok dan IG yang hantarkan satu hadis, satu firman Allah, termasuk saya tak dapat pasti. Tapi Allah berfirman, seandainya aku ambil kecintaan hambaku, iaitu kedua biji mata ini, dan dia reba, maka Allah jadikan syurga. Masya Allah. Saya tak layak, tapi Allah janji, Allah tak pernah mungkin. Saya begitu berharap pada janji itu. Allahu Akbar. Masitah berpaut pada satu janji Allah, dan ia datangnya daripada hadis Nabi, dan tidak ada janji yang lebih ditepati melainkan janji Allah dan Rasulnya. Apabila Allah mengambil sesuatu yang dicintai daripada hambanya, dan Masitah diuji dengan yang diambil adalah kedua matanya, lalu dia reda, maka akan diberikan syurga. Memang benar. Ibu-ibu, puan-puan sekalian, bukan semua orang boleh berpaut pada janji syurga. Bukan semua orang. Kita pun susah nak berpaut. Bila diingatkan tentang sabar, fasabrun jamil, dan sabar itu adalah syurga. Sabar itu adalah syurga. Nabi sebut sabar. Sabar itu adalah syurga. Tetapi ada banyak waktu kita hilang sabar. Kita lupa. Bahkan kita akan beralasan. Senanglah cakap. Kita buat macam-macam alasan nak membenarkan perbuatan yang hilang sabar kita ni. Saya nak cerita satu kisah pada Masitah dan semua. Pada 2 minggu lepas, ada seorang OKU buta juga, namanya Ustaz Zaidi. Cerita Ustaz Zaidi ni, dia mula hilang penglihatan ketika umurnya lebih kurang 10 tahun. Demam panas, terus buta kedua matanya. Dia menghafal 30 juzuk Al-Quran. Ketika umur dia 10 tahun tu, dalam umur dia 15 tahun, dia datang dan sampai ke kampung saya, kampung Batu Nam, dan ayah saya terima dia, tak kenal siapa dia, dia jalan seorang-seorang dalam keadaan buta. Ayah saya berikan tempat tinggal. Saya nak cerita ni selepas berbelas tahun saya tak jumpa dia. Lepas tu berjumpa dah 2 minggu yang lepas. Kemudian kami pun terus ada buat live. Siapa ada tengok live tu, saya dengan Ustaz Zaidi tu. Lepas tu saya tanya soalan kepada Ustaz Zaidi. Saya tanya, Ustaz, sebab umur dia sekarang dah 50 lebih, dan dia mula menghafal Quran, sebab arwah ayah saya berikan kaset. Zaman tu kan kaset yang fully 30 juzuk. Dan dia hafal lancar dan telefon 5 tahun dengan mendengar. Dan sampai sekarang dia tak pandai braille, semua tu tak pandai, tapi hafal lancar 30 juzuk Al-Quran. Lepas tu saya tanya soalan, Ustaz, pernah tak pergi cek mata? Doktor cakap apa? Sebab dia asal celek, sama macam Puan Masitah. Sakit lalu terus, sama juga B1, hitam terus, tak nampak apa-apa, cahaya pun tak nampak. Lepas tu Ustaz ni kata, dah berapa orang doktor cakap mata dia boleh pulih. Sebab dia bukan aksiden ke apa, ada berlaku kerosakan saraf disebabkan demam panas. Dia kata charge untuk pulih tu tinggi, cuma kena buat je operation, nanti boleh tengok semula. Lepas tu saya tanya, kenapa tak buat? Saya tak nak, Ustazah, saya tak nak. Demi Allah saya tak nak, dia kata. Demi Allah saya tak nak. Dengan segala fitnah akhir zaman, Dengan segala ujian saya bersyukur Allah tarik mata saya. Saya tak tahu, boleh jadi kalau Allah tak tarik penglihatan ni, saya mungkin tak hafal Quran. Boleh jadi saya bukan orang yang jaga solat. Boleh jadi segala nikmat Allah beri ni saya tak nikmati. Sekurang-kurangnya saya harap dosa daripada banyak-banyak dosa, tapi saya tidak dihisap dengan dosa mata. Allahu Akbar. Dan cerita Ustaz Zaidi ni sangat luar biasa. Dia pergi luar negara, Brunei merata-rata. Dia boleh jalan seorang diri dengan tak bawa duit apa-apa sesen pun. Kelengkapan tu adalah pasport apa. Bila sampai dekat masjid di Brunei contohnya, dia duduk kat masjid baca Quran sekian-sekian, ada hamba Allah tanya, "Ustaz," padahal dia bukan ustaz, bukan ceramah merata-rata, tapi orang panggil dia ustaz. "Ustaz, boleh tak sembuhkan? Boleh tak saya sakit sekian-sekian?" Lalu dia baca doa, sakit yang dah lama sakit, sakit yang melibatkan sihir, melibatkan ni, boleh sembuh. Lepas orang tu pun berilah tempat tinggal sekian-sekian, beli tiket flight nak balik Malaysia. Begitulah kehidupannya. Dan saya jadi saksi, sebab daripada dia remaja sampai dia besar, dia selalu datang ke rumah, selang berapa tahun akan jumpa arwah ayah saya. Jadi subhanallah Masitah, mungkin Masitah boleh sampaikan lagi motivasi kepada wanita di hadapan ini. Dan kebanyakannya kita bukan kehilangan betul-betul, cuma kehilangan perasaan bahagia hilang sekejap bila suami buat perangai yang kita tak suka. Suami hidup lagi. Bila perasaan diuji dengan anak, anak hidup lagi. Maksudnya kehilangan tu kehilangan sementara, gembira tu hilang sekejap, bahagia tu hilang sekejap. Mungkin Masitah boleh bagi tahu motivasi kepada para wanita, macam mana kita nak mempunyai jiwa yang kuat kental untuk menghadapi segala ujian. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama sekali terima kasih Ustazah atas peluang ini. Saya bukan orang yang saya berulang-ulang kali beritahu di dalam social media. Saya bukan seorang pakar motivasi atau berceramah dan sebagainya. Saya tidak ada pengetahuan atau kepakaran dalam bidang ini. Cuma kalau boleh petang ini, saya teringin nak kongsikan satu cerita. Tadi Ustazah ceritakan tentang teruk yang Fir'aun melayan Asiyah pada ujung-ujung hayat beliau. Dan ketika Ustazah ceritakan tu, saya ucap syukur Alhamdulillah, Allah tak letak kita dekat situ. Syukur Alhamdulillah Allah tak letak kita lalui pasal itu, penderitaan seperti itu. Dan bila ada orang tanya dengan saya, macam mana Masih boleh kuat, Masih boleh positif dan sebagainya, jawapan yang paling saya rasa paling tepat yang saya boleh kongsikan adalah kerana saya bersyukur dan saya melihat apa yang berlaku dari perspektif bersyukur. Dari arah mana lagi boleh saya bersyukur setelah kehilangan penglihatan atau setelah buta inilah. Dan saya melihat banyak perkara Allah berhenti, terutamanya suami saya. Allah hadirkan seorang suami yang sangat baik. Makan pakai saya, mandi saya, semua disiapkan tanpa sedikit pun beliau merungut. Setiap hari bangun saya, tidur saya, beliau usahakan supaya saya berada dalam keadaan gembira, kami bergurau dan sebagainya. Dan saya rasa tak apalah, buta ni pun tak apa, okey. Sebab banyak Allah belanja. Allah belanja kebaikan suami Allah. Ketika saya ada mata Ustazah, saya melihat suami seorang figura yang sangat saya cintai dengan mata, tetapi dengan hati itu saya tak rasa seperti sekarang. Masya Allah. Tapi bila Allah ambil mata saya, Allah tunjukkan, Allah perlihatkan kepada saya kebaikan suami saya itu di luar apa yang saya pernah lihat sebelum ini. Masya Allah. Jadi saya rasa kita sebagai seorang wanita, kita nak kuat, kita nak rasa positif, kita nak rasa sabar, tabah. Cuba cari dari arah mana kita boleh syukuri nikmat-nikmat yang Allah bagi. Dan dalam ramai-ramai followers yang meletakkan komentar-komentar di dalam social saya, bertanyakan, macam mana? Saya try saya jawapan sisi tak puas hati saya sendiri, tak puas hati sebab sebenarnya dia memuja dengan rasa syukur. Alhamdulillah, Allah ambil penglihatan tapi Allah tak ambil tangan saya lagi, Allah tak ambil kaki saya lagi, Allah tak ambil nama saya lagi, Allah tak ambil suami saya. Sebab kalau ikutkan saya sepanjang perhubungan dengan Ustazah, saya tak pernah berpisah dengan suami, bagaimana-mana pun sama-sama saya pilih Ustazah. Ya, jadi jenis kalau orang pada timur itu DP semua. Ya, ya. Nah, jadi kita tak pernah berpisah mana yang dikatakan. Tapi pada hari kejadian, syukur alhamdulillah Allah pisahkan event kami. Beliau uruskan bantuan-bantuan ke Kepahal dan saya kisah Pak Bernam. Sekiranya beliau ada bersama dengan saya dalam kenderaan tersebut, walaupun sudah tidak akan salah seorang yang mungkin Allah ambil dalam kejadian tersebut. Tapi maha baiknya Allah simpankan suami saya untuk saya. Alhamdulillah, jadi tak ada apa pun dalam hidup saya boleh rumahkan. Malah selepas bulan yang Ustazah, Allah janji saya banyak sangat perkara. Allah jumpakan saya dengan Ustazah. Pada sebelum ni mampu tengok daripada layar skrin telefon sahaja. Saya dapat jumpa Ustaz Don Daniel malam tadi. Saya dapat jumpa Ustaz Abdullah Khairi. Saya dapat jumpa Ustaz Ayakob Nisra. Saya dapat jumpa Ustaz Wadi Anwar. Saya dapat jumpa dengan Ustaz Syamugam dan ramai Ustaz Chef Zainal Asri. Direzekikan doa daripada orang baik-baik, merupakan rezeki yang paling besar yang saya sampaikan dengan suami. Macam mana? Macam kita tak layak sebenarnya dapat ni, macam mana? Tak apa, kita syukur dulu, nanti Allah tambah. Syukur dulu, lagi insyaAllah pun tak rezeki dan saya percaya benda Allah tu saya percaya. Saya depannya ada hati yang besar. Depannya ada hati. Ujian suami laki saya daripada awal perkahwinan kami ada saya cabaran, challenge, isu dan sebagainya. Dia selalu cakap dengan saya, InsyaAllah depan ni ada benda best Allah nak bagi. InsyaAllah sama juga ketika saya dalam ICU, ketika saya dalam zone critical. Suami adalah orang yang memberi perspektif. Tak apa, saya cakap Allah sayang, Allah yang hamsah saya tu mesti Allah sayang dia lebih. Sebab Allah ambil dia yang berikan dalam kemalangan saya. Tapi suami potong dia terus cakap, betul Allah sayang orang yang hamu sebab kamu lagi, tapi Allah sayang awak dalam cara yang berbeza. Betul. Dan sangat penting untuk kita menjadi support system yang baik. Ibu kita suami isteri membolehkan kita sama-sama melihat atau meyakini hikmah daripada setiap ujian kita dari. Subhanallah, Allahu Akbar. Muslimat sekalian, poin penting yang Puan Masyi sebutkan adalah kekuatan utama kita adalah bila kita mampu bersyukur. Mari kita muhasabah sikit, ibu-ibu, muslimah sekalian. Berapa ramai di kalangan kita yang sebut syukur dan alhamdulillah bila kita bangun pagi tadi? Berapa ramai di kalangan kita yang ucap alhamdulillah dengan sungguh-sungguh dapat sarapan pagi tadi? Dapat makan tengah hari tadi? Boleh tengok muka suami. Berapa ramai di kalangan kita yang ucap syukur boleh berjalan lagi, boleh melihat dan sebagainya? Saya nak tanya soalan terakhir pada Puan Masyi, tapi nak tanya juga pada suaminya. Boleh tak cik suaminya datang? Boleh tak? Nak tanya satu soalan juga pada cik suami. Saya nak tanya Puan Masyi, bila Allah dah ambil pelihatan dan semua dah gelap dan nampak hitam, apakah yang Puan Masyi rindu nak tengok? Paling rindu rasa nak tengok apa? Masih lagi wajah suami saya. Setiap pagi, saya tak pernah sampai sarapan bahawa satu hari nanti Allah bangunkan segala keadaan saya boleh melihat. Dan saya nak mata saya melihat suami saya yang pertama-tama saya. Masya Allah. Saya rindu atas suami saya. Saya rindu. Dia dulu masa kita boleh tengok kan, bangun-bangun dah berdengkur gitu kan. Tapi sekarang tu kita cuma boleh dengar, tak boleh tengok dia. Jadi saya rindu. Yang pertama saya rindu macam saya. Yang kedua, saya rindu nak tengok kemak dengan ayah, adik-beradik, anak-anak saudara, muka staff-staff saya. Dan saya rindu nak tengok kakak. Masya Allah. Saya rindu nak tengok kakak. Saya rindu sangat. Soalan sama yang saya tanya pada Ustaz Zaidi, dan hampir samalah. Cuma Ustaz Zaidi sebab dia dah lama kan, dah 40 tahun dah dia dalam keadaan tidak dapat melihat. Dan jawapannya adalah, Ustazah, saya sekarang hanya rindu nak tengok wajhullah, wajah Allah dan wajah Rasulullah. Saya reda Allah ambil mata saya, sekiranya Allah berikan saya dapat melihatnya di syurga dan dapat melihat Rasulullah. Jadi subhanallah, tuan-puan mata Allah sekalian, saya nak tanya wanita di sini, siapa yang sanggup Nak bayar 10 juta, 10 juta. Sanggup berikan matanya kepada Puan Masitah? Siapa sanggup 10 juta? Saja je tadi soalan ni. Okey, kita naik 20 juta. Best apa 20 juta? Boleh buat rumah 3 tingkat, ada lift, boleh beli semua kereta. Apa yang cuba saya sampaikan? Nikmat mata yang Allah bagi percuma ni, orang bagi 100 juta pun kita takkan ambil. Betul atau tidak? Macam mana? Ambil tapi tak nak hilang mata. Ya, takkan sama. Selama ni kita tengok ada rumah besar macam istana. Syok, rumah besar. Tengok kereta mewah. Syok, kereta dia berderet. Rupanya ada yang lebih syok. Yang ada pada diri kita, mata, lidah, telinga. Dan Allah beri semua ini percuma. Yang tidak ada nilai. Walaupun dengan beratus-ratus juta seluruh dunia dan isi. Dan Allah jaga segala anggota yang Allah beri ni, maintenance-nya Allah jaga. Ke ada orang setahun sekali pergi servis mata. Doktor mata, saya dah guna setahun dah ni, servis sikit. Kalau aircon kena servis, kereta kena servis, semua benda kena servis. Tapi kita guna mata dah 50, 60, 70. Allah bagi elok jumlah air, elok walaupun banyak dah pasir masuk, habuk masuk, tapi elok. Jantung kita, paru-paru. Semua tu benda yang Allah beri yang tidak ada nilai. Tetapi sebab itulah Puan Masitah kata tak ada cara lain melainkan dengan rasa syukur kepada Allah. Itulah membuatkan kita rasa kuat. Encik Nik, subhanallah, saya nak tanya soalan. Bagaimana Encik Nik boleh kuat sekarang layan isteri macam baby? Kalau baby ringan sikit kan? Sebab isteri sekarang belum boleh berjalan, kena angkat, mandikan, pakaikan, semualah. Di mana datangnya kekuatan tersebut? Kongsikan ramai ni para suami ni. Kadang sebab ada suami-suami ni isi merajuk pun dia dah kuat dah nak layan. Sila. Bagi saya susah nak layan. Mana dah kekuatan ya. Saya banyak reda dulu awal apa yang terjadi kan. Saya sangat reda. Yang penting saya masih bersama dengan dia. Jadi mungkin itu kekuatan saya. Sebab Allah masih bagi saya bersama dengan dia lah. Walaupun dia tak boleh melihat, tapi saya syukur dia masih lagi dengan saya. Masya Allah, besar sangat cinta Encik pada isteri ni. Sebenarnya 11 tahun bernikah, diuji dengan tidak ada anak, itu ujian yang berat. Mungkin orang melihat bila nikah dah 10 tahun belum ada anak, orang nampak ujian tu dah berat. Rupanya Allah uji pasangan ni lebih berat daripada itu. Diuji tak ada anak, belum ada anak, kemudian diuji pula dengan tiada penglihatan. Sebab apa? InsyaAllah ini adalah pasangan sampai ke syurga. Amin ya Allah. Pasangan sampai ke syurga. Subhanallah. Tuan-puan sekalian, cinta seorang ibu ayah pada anak itu normal. Sebab anak mesti mak ayah sayang. Sayang anak pada ibu ayah itu pun normal. Sebab tu mak ayah dia, sebab tu dia sayang. Tapi cinta antara isteri dan suami ini luar biasa. Puan-puan sayang suami kan, suami sayang isteri. Sebab dua ni tak ada kaitan langsung. Daripada kecil apa tak ada kaitan langsung. Dan keputusan untuk hidup bersama ni adalah satu kesanggupan, satu keputusan dan satu pilihan. Subhanallah. Sebab itu kita tak buat perbandingan. Mana boleh sayang suami lebih dari mak ayah. Kita dengar bila Puan Masih kata, pertama nak tengok muka suami, barulah muka mak ayah. Kita tak boleh cakap, kenapa bukan mak ayah dulu, mak ayah kan yang besarkan yang ni. Puan Masih, kita adalah kurniaan Allah buat ibu ayah. Kasih sayang ibu dengan anak adalah kasih sayang yang telah diatur. Kita pun tak boleh nak komplain, kenapalah mak ayah ni jadi mak ayah aku. Kalau jadi anak raja kan best. Contoh. Tetapi pasangan itu pilihan, itu keputusan, itu kesanggupan. Dan sekiranya pasangan dia tak mahu dah pasangan dia, boleh tinggal macam tu je. Tapi ibu dengan anak tak boleh nak tukar. Mak nak tukar mak lain lah, tak best lah mak ni. Maksudnya ikatan tu terikat. Tetapi apabila pasangan diuji berapa lama tidak dikurniakan anak, diuji begini tetapi tetap kuat. Ini adalah satu contoh cinta luar biasa sampai ke syurga. Amin ya rabbal alamin. Okey, masa kita dah habis. Ya, dah selesai. Sebab tempat ni ada program pula lepas asar kan. Masya Allah. Kata-kata akhir daripada Puan Masyi. Last betul-betul. Okey. Hargai. Hargai suami. Sekalipun suami sendiri tak tolong kat rumah dan sebagainya. Tapi macam Ustazah cakap tadi lah, kadang-kadang dia tak tolong sebab dia tak bagi instruction yang detail. Ya, betul. Tapi saya bertuah Alhamdulillah, tidak banyak perubahan berlaku dalam proses selepas malam ni, kerana suami memang seorang yang masak basuh, mengemas di tangan dia Ustazah. Subhanallah. Dia adalah yang kalau saya ada anak, saya letakkan satu standard untuk anak saya cari suami seperti dia. Masya Allah. Sekarang belum ada anak, saya letakkan satu standard kepada anak-anak saudara saya. Sekiranya ingin mencari seorang suami, carilah seperti pakcik. Masya Allah, Allahu Akbar. Itu sangat hebat. Alhamdulillah. Barakallah. Barakallah. Tepukan gemuruh buat pasangan ini. Subhanallah. Akhirnya, sebagai penutup daripada saya, para wanita sekalian, marilah sama-sama kita kuatkan diri kita dan seikhlas hati kita mengangkat tangan, semua angkat tangan. Saya nak minta, sebab ramai wanita, ramai isteri, dia lupa nak doakan suami dia. Dia banyak doa untuk anak, untuk diri dia. Tapi ramai wanita dia lupa nak doa khusus untuk suami. Saya nak minta para isteri, para ibu, sekarang doakan. Kalau ada suami, doakan suami. Kalau belum ada suami, doakan untuk bakal suami. Macam dan kepada suami, lelaki yang berdiri apa semua, saya nampak ramai, tadah tangan juga, tolong doa khusus untuk isteri anda. Tolong doa khusus untuk isteri dan isteri-isteri, ikut ramai isteri. Boleh ke? Boleh ya? Ambil masa semua, bismillahirrahmanirrahim. Masing-masing doa. Doa, fokus bukan untuk diri, tapi untuk pasangan. Mohon ya Allah, kurniakanlah syurga buat suamiku ya Allah. Ya Allah, kurniakanlah syurga buat suamiku ya Allah. Ampunilah suamiku ya Allah. Rahmatilah suamiku ya Allah. Ya Allah, berikanlah kemaafan dalam hati suamiku ya Allah, agar dia memaaf dan meredaiku ya Allah. Ya Allah, jadikanlah suamiku suami yang saleh, suami yang redha, suami yang sabar, suami yang mimpi ke syurga ya Allah. Ya Allah, kasihanilah suamiku ya Allah. Kasihanilah dia ya Allah. Berilah petunjuk ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Fattah, ya Alim. Wahai para suami, doakan untuk isteri anda. Doakan supaya isteri jadi lembut, soleha, isteri sabar, isteri maafkan kekurangan sebagai suami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah, saya tak fokus pada anak, pada ibu ayah tu sebab tajuk kita memang cerita antara Asiyah dan suaminya Fir'aun. Terima kasih banyak-banyak. Mohon maaf salah dan silap. Nampak gaya memang tak sempat untuk menyantuni sebab katanya perlu disiapkan tempat ini untuk program selepas asar. Jadi insyaAllah kita jumpa lagi lain kali. Ustazah Nantiyah. Yanti, subhanallah. Saya rasa pernah jumpa dah sebelum ni kan. Mudah-mudahan kita dapat kerjasama Ustazah. Makasih Puan Masitah, Encik Nik. Makasih Al-Qadir Ustaz Wadi Anwar dan semua tim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Boleh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh.